Sang cipta goresan tinta, penyuluh kata semaralah sastra Melayu di persada dunia. Nyala, Terbitan Unggun Kreatif. Selamat datang ke audio siar Nyala episod ke-7 terbitan Unggun Kreatif yang membawa tema kritik sosial dalam sastra bersama Cikgu Ma'ruf Saleh. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Cikgu Ma'ruf antara para penulis veteran yang masih giat menulis secara kritis dan juga kreatif. Baik, sebelum kita teruskan, mungkin lebih elok kita perkenalkan orangnya terlebih dahulu. Cikgu Ma'ruf banyak menceburkan diri dalam kegiatan-kegiatan kemasyarakatan termasuk di peringkat kepimpinan. Selama hampir sedekad, beliau telah dipinjamkan untuk bertugas sepenuh masa di Majlis Ugama Islam Singapura ataupun MUIS. Selain urusan pentadbiran, beliau juga terlibat dalam memberikan pandangan dan nasihat dalam urusan dan kepentingan masyarakat Melayu Islam di Singapura. Selepas bersara, Cikgu Ma'ruf pernah berkhidmat sebagai Zamil Kanan Penyelidikan di Institut Pengajian Asia Tenggara (ISIAS) dan Zamil atau penulis tamu di Jabatan Pengajian Melayu Universiti Nasional Singapura (NUS). Cikgu Ma'ruf juga aktif dalam bidang penulisan kreatif dan pernah meraih hadiah persuratan untuk esei dan cerpen, hadiah pertama anugerah Pena Emas 2013 untuk cerpen dan buku beliau Rayuan pada Hujan yang disenarai pendek untuk Singapore Literature Prize 2020. Jadi Cikgu Ma'ruf ni banyak menghasilkan buku kritikan sosial dalam bentuk esei dan sejauh ini 2 buah buku kreatif bersama Unggun Kreatif iaitu kumpulan sajak Rayuan pada Hujan dan kumpulan cerpen Bara. Jadi Cikgu Ma'ruf mungkin Cikgu boleh ceritakan permulaan Cikgu dalam bidang penulisan secara kritis dan juga kreatif. Bagaimanakah permulaannya, pembacaan dan dorongan awal? Terima kasih kepada Unggun. Saya sebenarnya sampai sekarang saya suka membaca. Boleh dikatakan kuat membaca. Dan bidang pembacaan saya tidak khusus untuk suatu bidang, tapi saya membaca segala apa yang boleh saya baca. Pernah di peringkat optimum pembacaan saya, malah ruang iklan dalam akhbar pun saya baca, dan sewaktu saya mengajar, saya boleh ukil ruang-ruang tertentu untuk dijadikan rujukan sehingga membantu pelajar-pelajar saya cepat mengambil manfaat daripada rujukan-rujukan yang dibuat itu. Jadi minat membaca ini sebenarnya membantu saya juga kerana saya juga seorang yang kalau dalam istilah biasa sangat reaktif. Saya melihat sesuatu, saya suka memberikan pandangan. Dan saya ingat bila saya membaca catatan guru-guru yang pernah mengajar saya dari sekolah rendah sampai sekolah menengah, saya ingat ada satu catatan mengatakan seorang murid yang sangat rajin membaca. Jadi saya fikir ini pengakuan daripada guru. Dan saya kira kerana saya suka membaca dan saya banyak membaca, saya fikir adalah satu perkara yang semula jadi kalau saya dapat berkongsi bahan-bahan yang saya telah baca itu kepada orang-orang yang rapat dengan saya. Teman-teman sedarjah, rakan-rakan seumur, sebaya. Jadi itu satu permulaan mengapa saya terjun dalam bidang penulisan. Itu di peringkat awal lah. Kalau di peringkat kemudiannya, berapa peluang-peluang yang datang kepada saya seperti sebagai guru, kemudian lepas itu aktiviti yang saya cebur dalam bidang yang ada kaitan dengan ihwal kemasyarakatan, membolehkan saya meluaskan pandangan. Jadi ini semua menjadi satu bahan yang saya fikir perlu saya kongsi dengan orang-orang yang mau membaca supaya pada masa yang sama dapat juga menjawab perhatian saya
kenapa kita tidak boleh berfikir jauh, kenapa kita sangat tertakluk dengan satu fikiran yang dipanggil sebagai stereotype. Saya fikir ini adalah satu hal yang saya fikir menerusi penulisan saya boleh membaca. Kemudian peluang-peluang yang datang, ya, tidak dirancang. Umpamanya minat saya membaca itu dikembangkan lagi kerana ada ruang yang membolehkan saya menulis. Saya ingat pada masa saya di awal sekolah menengah, ada ruangan dui bahasa dalam akhbar Straits Times, dan ada satu ruang yang dikelolakan oleh Kak Mariam ke apa namanya, yang mendorong orang-orang sebaya saya menulis, kerana kalau tulisan itu keluar, dia akan hadiahkan saya, hadiahkan orang yang tulisannya keluar dalam akhbar. Dan buku yang dihadiahkan kita termasuk novel-novel penulis-penulis terkemuka pada waktu itu. Saya ingat saya membaca novel-novel Salmi Manja misalnya, di peringkat itu saya suka terdedah kepada itu. Kemudian kebetulan pula saya ada seorang guru yang sangat suka membuat ulasan, dan ulasan itu disiarkan melalui siaran radio. Saya ingat dia seorang ustaz yang sangat jarang kita nampak sangat minat kepada menulis, dan dia bukan menulis dalam bidang agama saja, tapi dia menulis tentang bahasa sastra. Dia menyumbang kepada satu ruangan dalam radio yang namanya Kupasan Sajak. Jadi dari sajak seorang yang terkenal dibacakannya dan dia membuat kupasan. Jadi pada masa tertentu bila dia sakit ke, dia tidak ada kesempatan, dia mengajak saya pergi ke studio dan suruh saya membaca. Jadi secara tidak langsung ia memberikan rangsangan. Dan saya tiru apa yang dia buat, saya menulis kupasan saja daripada yang lain, dan terpanggil pula oleh pihak radio untuk saya membacakannya. Jadi dengan itu minat saya berkembang. Antara 12 sampai 16 lah. Oh, remaja lagi. Jadi itu perkara yang berlaku lah, proses berlaku yang menyebabkan saya tertarik. Kemudian selepas saya menjadi guru, saya terdedah kepada lebih banyak pengalaman-pengalaman bekerjasama dalam badan-badan. Ya, jadi saya menggunakan kesempatan itu. Kebetulan ada peluang yang diberikan, jadi saya mengambil. Sehinggalah apabila saya masuk dalam bidang pentadbiran, termasuk dalam MUIS dan sebagainya, peluangnya lebih luas. Saya mengembara, saya berjumpa dengan orang-orang tertentu, tokoh-tokoh tertentu, ya, berhadapan dengan situasi yang benar-benar berlaku dalam tempat yang saya kunjungi. Jadi ini semua meluaskan pandangan saya dan membolehkan saya mempunyai banyak pengetahuan yang menjadi bahan yang baik untuk saya tuliskan. Kemudian ada pula ruang disediakan oleh pihak media, dan ini sebagai satu dorongan untuk saya meneruskan kegiatan penulisan. Jadi penulisan cikgu banyak berdasarkan realiti ya, iaitu kembara ataupun pelancongan, dan jarang sekali yang cerita yang direka-reka berdasarkan kepada fantasi ya cikgu. Yalah, dalam penulisan kreatif mesti ada sedikit unsur khayalan, ya, pandangan, persepsi kita. Tapi persepsi itu harus didasarkan kepada hal-hal sebenar yang berlaku, kemudian kita olah. Kalau kita menulis secara langsung apa yang kita lihat, mungkin tidak menarik pembacaan. Saya fikir umpamanya saya suka, dan tempat yang pernah saya pergi, saya suka kepada Mesir. Tak tahu mengapa. Dan walaupun pada waktu saya mengunjungi Mesir itu banyak dalam rawatan rasmi, saya hanya dibawa di tempat-tempat yang pihak Mesir ingin saya lihat. Setelah saya keluar daripada urusan rasmi, saya membuat urusan sendiri untuk mengunjung tempat-tempat
tempat yang lain. Sebab saya ingin melihat bagaimana kehidupan masyarakat di sana, bagaimana petani-petani menjalani kehidupannya, bagaimana sebuah negara yang besar mengalami proses perubahan ketamadunan 3 kuasa besar, Roman, Islam dan kegiatan-kegiatan yang lain. Saya pergi sampai ke empangan Aswan misalnya untuk melihat bagaimana empangan itu telah memberi sumbangan kepada 60% bekalan air di Mesir. Tetapi di sebalik kekayaan-kekayaan tamadun, kekayaan hasil bumi, kekayaan-kekayaan yang demikian, kemiskinan penduduk masih meluas. Ya, kalau saya berkesempatan juga naik kereta api, itu yang jadi saya punya tema Cerpen yang memenangi hadiah pena emas tu. Perjalanan 10 jam dalam kereta api. Ya, saya melihat segala bentuk kehidupan refleksi daripada kehidupan nyata di sana. Jadi saya memberikan reaksi saya kaitkan dengan pengalaman yang lain dan sebagainya. Jadi itu yang menyebabkan campuran lah, misalnya cerpen kereta api itu saya campurkan umpamanya gambaran seolah saya bertemu dengan seorang perempuan dari Thailand, ya, yang menghadapi masalah kebangkitan politik di negerinya, kemudian kenapa dia datang di Mesir. Jadi ini semua saya fikir menjadi asam garam yang menyebabkan cerita itu menjadi begitu mudah dibaca dan digemari langkah-langkah yang diambil. Jadi gambaran antara khayalan dengan realiti itu saya rasa membantu menguatkan karya-karya saya terutama dalam bentuk fiksi. Tadi cikgu ada menyebutkan tentang pengalaman berjumpa dengan tokoh-tokoh ataupun personality dunia. Mungkin ada tak pengalaman yang paling mungkin sukar untuk dilupakan, seorang tokoh ataupun personality yang cikgu jumpa yang kemudian mungkin tokoh yang kita kenal ataupun tidak kita kenal, tapi personality tokoh itu mungkin dilontarkan dalam penulisan cikgu. Ada tak yang mungkin secara langsung tidaklah saya menukil itu, tapi kalau orang yang berpengalaman ya atau membaca berkenaan dengan tokoh-tokoh tersebut, mereka akan tahu siapa yang saya maksudkan. Okay. Sebagai pengarang, saya fikir bukan tanggungjawab saya untuk menerangkan, tapi untuk mereka itu meneroka. Umpamanya saya berkesempatan, harus diperhatikan, penulisan saya paling produktif sekali ialah sepanjang tahun-tahun 70-an dan awal 80-an. Pada masa itu dunia sedang bergolak dalam adanya apa dikata kebangkitan Islam. Kalau kita lihat revolusi Iran juga berlaku pada waktu itu, perubahan kepada menggulingkan rejim Syah berlaku pada itu. Di Turki juga kebangkitan semula, sebagainya. Di Indonesia juga demikian. Dan saya kebetulan dengan takdir Tuhan telah diberikan satu tugas yang membolehkan saya berkunjung secara rasmi ke tempat-tempat itu. Kemudian sebaliknya diikuti dengan kegiatan saya dalam gerakan belia Islam, saya telah mendapat undangan atau saya ke sana. Dan inilah di antara tokoh-tokoh yang saya temu. Siapa yang mengetuai revolusi Iran misalnya, siapa yang memutuskan kebangkitan semula Islam di Turki misalnya. Tokoh itu semua saya temui, sama ada secara dirancang atau tidak dirancang dalam pertemuan kita sebagai wakil penggerak belia di negeri masing-masing. Di Indonesia juga saya berkesempatan melihat, kalau kita lihat pada waktu tahun 80-an seperti kebangkitan apa yang dipanggil sebagai Islam liberal, Islam modern dan sebagainya. Saya bertemu. Kemudian apabila saya bertugas dengan ISIS, selepas saya keluar daripada MUI, saya bertugas dengan ISIS. Tugas saya diberikan untuk membuat penyelidikan, ya, atau tinjauan kepada politik Islam di Asia Tenggara.
Jadi saya berkesempatan pergi ke Selatan Siam untuk melihat apa yang menyebabkan berlakunya rasa tidak senang, ya, atau uneasiness di kalangan masyarakat Islam terhadap hal-hal yang berlaku dalam ehwal politik sana. Saya berjumpa dengan orang-orang yang terbabit bukan saja dalam bidang pemberontakan, tapi orang-orang yang mengendalikan madrasah-madrasah misalnya. Kerana saya pergi ke Indonesia, saya bertemu dengan kebanyakan ketua-ketua pergerakan-pergerakan Islam seperti Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, malah jaringan Islam liberal. Semua tokoh-tokoh saya temui, kita berbincang. Kebetulan waktu itu mereka sedang gairah untuk memberikan sumbangan masing-masing. Dan saya mengetahui, umpamanya, tentu ada sebab tertentu mereka itu berkembang, bergerak, dan apa yang sebenarnya mereka hajatkan. Saya melihat pada umumnya tujuan mereka ini semua adalah tujuan yang baik, yang murni. Tetapi oleh kerana kemelut macam itu, ada beberapa penafsiran yang dibuat, jadi saya mempunyai pandangan yang lebih jelas. Jadi saya tidak akan tergesa-gesa untuk memberikan satu sudut pandangan yang tertentu pada mereka. Dan ini yang saya kongsikan dalam penulisan-penulisan kebanyakan esei-esei saya. Saya memohon supaya pembaca-pembaca dapat melihat realiti yang sebenar, kerana saya dapati ini bukan daripada sebarang orang, bukan daripada sebarang pembacaan, tapi orang-orang yang terlibat. Jadi kita boleh menimbangkan, dan matlamat saya ialah untuk umpamanya pembaca-pembaca Singapura lebih mendapat manfaat, bahawa bukan semua gerakan-gerakan dilakukan di seluruh dunia walaupun atas nama Islam semestinya applicable atau sesuai di sini. Tetapi yang perlu kita tunjukkan ialah kesungguhan. Kita ada suatu mission itu mestilah baik, dan kita harus ingat situasi sosial politik kita tidak sama. Umpamanya kalau kita melihat di Iran, memang kebangkitan Islam itu banyak dibanggakan, tetapi sejarah perkembangan dan tamadun orang-orang Islam di Iran berbeza dengan kita. Keperluan mereka berbeza, tindakan yang dikenakan kepada atas mereka berbeza. Jadi kalau kita ingin mengembalikan suatu unsur Islam yang baik, tidak mesti sama dengan apa yang berlaku di tempat lain. Jadi ini saya fikir satu kekuatan yang mungkin tidak ramai orang ada, yang beruntung saya mempunyainya dan saya dapat mengongsi kepada pembaca-pembaca. Ya, saya rasa cikgu berada dalam kedudukan yang unik, yang istimewa lah. Ada kelebihan di situ. Cikgu dapat berjumpa dengan orang-orang yang ternama dan juga orang-orang biasa, tapi di luar dari Singapura, di luar daripada benua ini. Jadi kenapakah, apa yang menggerakkan cikgu untuk melahirkan karya-karya atau pandangan atau pendapat dari sudut kreatif, dan tidak hanya dari sudut non-fiction, dari sudut esei, tapi dari sudut penulisan kreatif melalui pengalaman-pengalaman yang cikgu kumpul ni? Saya fikir antara cara mahu orang membaca apa yang kita fikirkan ialah pembentangan atau persembahan yang kita hidangkan itu mestilah menarik. Jadi saya melihat melalui saluran sastra atau karya-karya kreatif, sesuatu hal yang serius, ya, memerlukan pemikiran mendalam, akan menjadi mudah diterima dengan pembenturan gaya penulisan yang menarik, bahasa yang boleh menggugah, ya, dan campuran beberapa khayalan, ya. Pokoknya kalau cerita mengenai peperang saja, tidak dicampurkan dengan unsur orang bercinta, orang putus asa dalam percintaan. Siapa yang nak baca? Atau boleh membacanya dari karya-karya yang serius seperti buku-buku politik, buku-buku sejarah dan sebagainya. Jadi ini yang mendorong saya memikirkan bagaimana saya boleh pergi atau reaching out kepada pembaca-pembaca supaya mereka dalam keseronokan membaca bibit-bibit cinta dalam sebuah cerita misalnya,
mereka rasa ada hal-hal serius yang harus difikirkan. Dan kalau anda melihat satu saya punya trademark lah dalam tulisan saya tidak pernah memberikan satu rumusan yang utama di akhir penulisan saya. Sebenarnya saya sengajakan, banyak orang perasan dan bertanya saya sengajakan. So, saya mau melayan orang sebagai orang dewasa, orang yang punya fikiran. Saya memberikan gambaran, saya memberikan pilihan-pilihan, maka anda sendirilah yang menentukan pilihan mana yang anda harus. Baik, dalam projek Puisi Kinetik yang Unggun Kreatif usahakan di bawah Geran Digital Anjuran Majlis Seni Kebangsaan Singapura, NEC, 2 buah sajak cikgu dipilih untuk dialih wahana dalam bentuk video kinetik dari bentuk cetak ke bentuk digital, iaitu Apa Yang Kau Mahu dan Sebuah Kali Bernama Singapura. Kita saksikan video Apa Yang Kau Mahu. Apa yang kau mahu? Mengejar segulung kertas bawa namamu ke mercu. Dan kau jadi dewa memukau orang melihatmu gagah. Bawa tangis bangsamu ke Dewan Megah. Merakyat sama bersemayam di gelanggang dan bukan lagi melukut yang tak terpandang. Apa yang kau mahu? Menggenggam seberkas harta yang dapat kau pusakakan atas namamu, jadi kemegahan diri dan turunan, mengikis papa diri tak berwarisan. Di tanah sendiri jangan mati kelaparan, dan bukan lagi musafir, di bumi sendiri bergelandangan. Apa yang kau mahu? Memiliki khazanah yang lama kau rindu, menggolong diri dalam perangkaan elit yang berbudi, yang suaramu kedengaran di segenap penjuru bumi. Bangsamu dalam segala sudah punya saham, dan kau bukan lagi bangsa yang terus diam. Sedang cerita kini tidak pula begitu. Lagu bangsa masih lagu mendayu, meratap hilangnya gelang serai dan sembawang. Kecewa tidak layak jadi Laksmana kapal perang. Ada tugas anakmu masih dibilas, setianya dicuriga, dialasankan malas. Benarkah segalanya sudah sampai ke situ? Sedang sejak semalam kau tak pernah membeku. Bergerak dari Jentera, LTK sampai ke Mendaki, menggambling tenaga tak pernah berhenti. Sedang di sebalik kertas tangan, harta sekangkang kera jadi warisan. Dan elit yang kiblatnya masih diragu, dudukmu di situ, masih di situ. Dengan gerak yang masih kaku, suaramu masih merapu, bangsamu masih dilihat bak debu. Jadi yang kau mahu apa? Yang kau kejar bagaimana? Sedang khazanahmu tak jelas apa di dalamnya. Bahkan kau sampai jadi kehilangan, tergugat jati diri dan kemerdekaan. Baik, sajak ini juga boleh ditemui dalam buku cikgu iaitu Rayuan Pada Hujan. Mungkin bolehkah cikgu ceritakan sedikit proses penulisan sajak Apa Yang Kau Mahu, isu-isu yang cikgu ingin ketengahkan dan juga mungkin ada cerita di sebalik karya tersebut. Ya, sebenarnya persoalan di kalangan masyarakat kita sejak dahulu sampai sekarang ialah sejauh mana kita harus mengejar kemajuan yang dicapai oleh negara Singapura. Apakah sumbangan-sumbangan kita
Apakah kita tidak pernah berbuat apa-apa ataupun kita sudah berbuat, tahap mana kita sudah sampai untuk upaya. Jadi inilah persoalan utama saya yang saya ketengahkan. Umpamanya, kalau ada orang berfikir kenapa kita tidak boleh maju adalah kerana kita tidak mau berusaha bersungguh-sungguh. Saya fikir itu bukan jawapannya. Sebagai contoh, bidang pendidikan bukanlah satu bidang baru yang diusahakan oleh kita. Kalau ada baik-baik puisi yang diingat, kita sudah bermula dengan LTK. Ya, LTK itulah singkatan kepada Lembaga Tetap Kongres. Ya, satu usaha yang menggambling tenaga seluruh orang yang cintakan pendidikan untuk bekerjasama mewujudkan satu suasana yang membolehkan pembelajaran orang-orang meningkat. Kemudian di era moden, mulai daripada tahun 80-an dan seterusnya, kita membentuk Mendaki. Itu yang saya sebutkan dari LTK ke Mendaki. Artinya suka segala usaha. Kemudian dahulu orang mengenengahkan isu kita tidak mempunyai sumbangan dari segi pendidikan tinggi kerana bilangan pelajar-pelajar kita di universiti kurang. Tapi saya tunjukkan sebenarnya kita sudah mencapai peringkat itu walaupun tidak sederas yang dikehendaki. Tapi di sebalik usaha-usaha yang demikian, ya, kita masih rasa seolah-olah sumbangan kita ini sangat kecil atau ada yang memandangnya sebagai tidak melakukan satu usaha yang besar. Jadi persoalan yang ditimbulkan ini jauh mana lagi yang kita harus buat. Kemudian saya juga meneroka, apakah tidak ada unsur-unsur lain yang sebenarnya mau mengganggu kelancaran usaha-usaha kita membangunkan kesedaran pendidikan, keinginan untuk mencapai tahap pendidikan yang tinggi. Kemudian saya menukil, umpamanya kita sudah berusaha, tapi ada benda-benda yang sebenarnya tak tercapai oleh kita kerana ada tangan-tangan yang sukar untuk kita buktikan yang kita hanya boleh nampak tetapi tidak tahu apa di sebaliknya. Tentu dalam penulisan puisi harus ada keindahan menyiratkan sesuatu, tidak kita kata secara terus terang. Jadi itu yang saya katakan. Ya, ada yang kita tak tahu kenapa kita tidak boleh menjadi panglima kapal perang. Okay? Kenapa kita tidak boleh membesarkan harta kita yang terus dikatakan sebagai sekangkang kera. Jadi ada tangan-tangan tersebut, ya, yang kita fikir sudah kita lakukan. Kemudian saya merumuskan dalam pengertian sebenarnya dalam sebuah negara seperti Singapura, di mana kita telah lama duduk di sini, perlu ada pemikiran-pemikiran untuk memberikan satu tanggapan yang betul. Kenapa hal-hal ini berlaku? Kenapa di sebalik usaha kita ini kita tidak mencapai keselamatan? Dan kita tidak boleh terus menyalahkan unsur-unsur luar. Tapi kita harus menyedari mungkin kegairahan kita itu tidak kena kepada hal-hal yang sifatnya strategik. Mungkinnya kita masih juga berleka-leka. Mereka yang sudah mempunyai pendidikan tinggi tidak seterusnya serius dengan matlamat asal. Mereka menjadi serupa dengan orang yang sudah sedia maju, sudah mewah. Jadi sebenarnya ini adalah satu gambaran, ya, pada tajuknya apa yang kau mahu. Ya. Apa yang kau mahu, adakah kau sedar itu benda-benda yang kau mahu? Apakah kau sedar itu benda-benda yang berhak untuk kau mahu? Kalau itu, maka kita kena menggambling tenaga lebih keras, lebih besar. Kalau orang bekerja satu kali, kita kena kerja dua kali. Itu apa? Tapi ini memang teras penulisan saya dalam hal yang seperti ini. Saya selalu mencabar sejauh mana kita mau berfikir, sejauh mana kita mau berfikir di luar kotak, sejauh mana kita mau mengaku ada kelemahan-kelemahan yang masih perlu kita baiki. Jadi itu semangat yang ada di mana-mana puisi saya kalau orang benar-benar menelitinya.
Jadi semangat cikgu ni lebih kepada ke arah kritikan, iaitu self-reflection, muhasabah, yang mana kita tak boleh melihat kendala-kendala yang kita hadapi tu sebagai jalan mati, tetapi kita harus mencari cara untuk menyelesaikan atau cara keluar daripada jalan-jalan buntu ini. Jadi selain daripada isu-isu yang dinyatakan tadi, apakah isu-isu atau situasi tertentu yang mencabar atau mendorong cikgu untuk melahirkan karya? Reaksi cikgu secara kreatif tu akan bergolak-golak apabila berdepan dengan situasi-situasi ini. Adakah amarah, adakah kecewa, adakah tekilan, apa reaksinya? Saya fikir kalau orang tahu latar belakang saya ni pertama saya rasa adalah guru, pendidik. Jadi saya sama ada saya suka atau tidak, saya sudah terasuh sebagai pendidik. Sebagai pendidik tujuan saya adalah untuk mendidik. Mendidik bukan mengajar, tetapi mengajar campur membentuk. Itulah yang saya terapkan dalam kebanyakan karya-karya saya. Saya bukan pengkritik dalam maksud membuka kelemahan-kelemahan. Tapi saya pengkritik itu sebab saya fikir ada unsur-unsur yang masih kita boleh perbaiki. Jadi mana yang boleh lemah. Jadi orang melihat saya mungkin sebagai guru, oh ini cikgu ni sedang mengajar. Sebab itu saya tidak pernah seperti saya katakan tadi memberikan rumusan-rumusan yang utama terhadap apa yang saya terangkan. Saya memberikan pilihan-pilihan. Sebab ini pendirian saya sebagai guru. Walaupun saya kemudian masuk dalam bidang penulisan kreatif atau saya pernah berpengalaman memimpin dan sebagainya, saya fikir teras kehidupan saya adalah sebagai guru. Saya memberikan pilihan-pilihan. Jadi sebagai guru, saya melihat semua murid-murid saya itu sama. Tidak kira bangsa, tidak kira latar belakang sosial, tidak mengira mereka itu berpengalaman. Tidak. Tapi saya merasakan setiap orang itu ada asetnya, ada kelebihannya. Jadi yang perlu kita sedarkan ialah kalau engkau mempunyai aset, engkau punya keistimewaan, kenapa engkau tidak mau mengoptimumkan apa kelebihan yang kau ada? Sebab kalau semua orang memberikan sumbangan sedikit, kita akan menjadi kuat. Dalam penulisan saya, umpamanya puisi saya pernah menulis tentang falsafah lidi. Lidi sebatang mudah dipatah. Kalau lidi seberkas, dia boleh membuang sampah, boleh membersihkan keadaan. Jadi kita sudah ada falsafah itu. Jadi bagaimana kita melakukan? Jadi saya selalunya akan tergugah apabila melihat orang-orang kita sama ada terlalu memberikan penekanan kepada hal-hal yang tidak strategik sehingga mengabaikan hal-hal yang strategik sebagai satu kerugian. Bukanlah saya bermaksud semua orang menjadi serius. Cara kita menangani sesuatu itu mesti serius, tetapi muka kita tak perlu serius. Cara kita bercakap tidak mesti serius. Saya sentiasa menegur misalnya dari segi sudut politik. Kalau saya membaca hantaran-hantaran dalam Facebook, kalau kita tidak suka kepada sesuatu itu, gaya bahasa kita maknanya orang itu sudah tidak boleh dipakai. Saya fikir tidak begitu. Ada kelebihan-kelebihan, ada kekuatan-kekuatan yang boleh kita. Umpamanya, sebagai contoh lah yang paling ketara. Bila saya mengambil alih kepimpinan MUIS, saya tahu di Singapura ini strukturnya sangat jelas dari segi politik atau dari segi yang lain. Akan ada 1/3 kumpulan yang akan menyokong walau apapun yang kita buat, baik atau tidak baik. 1/3 akan membantah apapun yang kita buat, baik tak baik. Tapi 1/3 ini adalah orang-orang yang masih boleh dipujuk. Jadi kita tidak perlu mendapat 100%. Apa yang kita perlu harus kompromi 60% orang bersetuju. MUIS saya fikir ada kelemahan-kelemahan, tetapi dia juga punya kekuatan. Sebab kalau kita benar-benar berusaha menggunakan kekuatan,
kita menjadi penasihat yang baik, yang aktif, yang disegani. Tapi dengan syarat yang memberikan nasihat itu mestilah orang yang benar-benar berkebolehan dan ilmunya meluas. Kalau dia tidak tahu apa yang nak dia nasihatkan dan dia lebih perlu kepada dinasihati, tentu kredibilitinya akan terjejas. Sama juga bagi seorang pengarang, saya fikir, kalau kita nak menggugah perasaan masyarakat, bahawa masyarakat kita bangkit ya untuk terus maju, kita harus ada kemampuan pemikiran yang tinggi. Kita tidak boleh bersikap toleransi kepada kebodohan. Ya. Kemiskinan itu sebenarnya perlu diperangi, bukan kemiskinan ini disyukuri. Ini perlukan kepada penafsiran. Kalau kita semua syukur dengan kemiskinan, kita akan menjadi seorang yang sangat negatif, pesimistik. Kita menyalahkan Tuhan. Tuhan telah memberikan kita keadaan demikian. Padahal Tuhan menjelaskan seorang Muslim, seorang mukmin yang kuat itu adalah lebih baik daripada seorang mukmin yang lemah. Kekuatan, kelemahan itu kita boleh tafsirlah. Kalau kekuatan itu dari segi keuangan, cari keuangan. Kalau kekuatan itu dari segi kesihatan, sihatkan tubuh badan. Jadi ini penafsiran-penafsiran yang selalu menggugah saya. Kalau kita lihat kandungan sajak-sajak dalam buku Rayuan pada Hujan, ya, memang banyak isu-isu masyarakat yang dikupas. Ya. Seringkali penulis yang menegur masyarakat melalui sastra tu ialah penulis yang prihatin dan sayang kepada masyarakatnya. Sejauh manakah hal ini benar buat cikgu? Kalau kita mengambil pendekatan, kita bersikap baik. Ya, saya fikir memang tujuan utama penulis-penulis itu ialah untuk menggunakan wadah penulisannya sebagai satu cara memberikan gambaran dan pada masa yang sama kalau boleh menasihati. Tetapi selalunya kita tidak tercapai maksud atau mission yang hendak dicapai itu kerana kita kekurangan. Pertama, kita kekurangan bahan. Kita nak bercakap tentang kemiskinan, tapi kita sebenarnya tak faham apa makna kemiskinan. Saya beberapa kali memberikan contoh. Kemiskinan itu bukan maknanya seorang keluarga itu dapat gaji 2,000, seorang keluarga dapat gaji 200. Maka miskin itu ialah 200. Tidak. Kemiskinan itu bila kita mengembara, kita tengok, kita alami, baru kita tahu. Kemiskinan itu digambarkan bukan saja dari segi pendapatannya berapa, tapi kita lihat rumahnya. Saya pergi ke Mesir misalnya, saya tidak pergi ke tempat-tempat tarikan pelancong. Saya pergi ke kawasan petani. Saya melihat petani bekerja satu hari berapa jam meninggalkan rumah pergi. Saya melihat mereka itu dari satu kawasan ke kawasan berebut naik kereta api pagi untuk sampai ke tempat kerja. Tapi hidup mereka masih macam itu. Kalau saya pergi rumahnya, saya tengok, ya, bawah tanah atau bawah pondok dia, air bertakung, tidak ada saliran. Ya. Ke bilik airnya kita bau hanyir kerana tidak tercuci, tidak ada masa, tidak ada bahan untuk mencuci. Jadi baru saya tahu arti kemiskinan. Jadi kalau orang yang menulis faham makna kemiskinan, dia boleh menerapkan semua gambaran-gambaran dia menyebabkan orang rasa betul-betul terbetik hatinya bahawa inilah kemiskinan. Kerana itu kemiskinan ini mesti diperangi. Suatu yang benar-benar dalam keadaannya baik, kita akan merasa tak suka untuk bersamanya. Kita harus menghilangkan. Itulah saya fikir, kalau gambaran kita tidak jelas, pahaman kita tidak terang, kita hanya memberikan satu gambaran sama-sama. Jadi kata menulis bekerja keras, dapat gaji besar, akhirnya sudah melepasi masalah. Tidak. Sebab
masalah tidak boleh hilang kerana gaji bertambah sahaja. Jadi itu sebagai satu contoh. Saya katakan tadi saya suka pergi Mesir ya. Tempat-tempat ni. Kalau kita pergi Mesir, kita akan melihat. Saya tanya, kenapa di Mesir, orang Mesir ini di sebalik kemiskinan. Tapi kalau kita pergi ke Kairah tu sebenarnya, Kairah kotanya, kita melihat bila waktu bulan puasa Ramadan akan tersedia orang-orang yang menyediakan bekalan makanan untuk orang ramai datang, meja dan sebagainya. Saya tanya kenapa tidak beri bekalan makanan itu ke rumah saja supaya orang masak. Ya, berapa ramai orang yang bertanya itu. Tapi saya ada peluang tu, saya tengok, saya terfikir. Rupanya bila saya datang, hampir sebahagian besar penduduk ghettos, rumah-rumah slum di Kairo tu, rupanya tak ada dapur. So kalau awak pergi beras ke, pergi gandum ke, dia nak masak kat mana? Kemiskinannya begitu. Nah, jadi kerana dia disediakan, ada sebabnya. Okay? Jadi ini semua apabila kita ada pengetahuan, penulis-penulis ada pengetahuan, dia akan dapat meresapkan keinsafan itu jauh lebih mendalam. Bukan tak boleh menulis tentang kemiskinan, tapi kita akan menulis dengan lebih berkesan kalau apa yang kita perkatakan itu lebih mendalam, lebih menggugah. Sama juga, bukan semua orang boleh menulis cerita cinta. Cinta itu bukannya maknanya lelaki jumpa perempuan, mengeluarkan kata-kata yang menarik, janji untuk sehidup semati. Kita melihat cinta. Saya menulis cinta misalnya, kalau membaca satu cerpen saya, Tuah Tijah. Ya, bagaimana Tuah dapat membuat Tijah jatuh cinta kepadanya. Tetapi di akhir perjalanan Tuah mengaku, saya dapat awak bukan pada saya cintakan awak. Kalau saya cinta pun, tapi saya tak mahu memiliki awak. Sebab saya mahu awak mendapat kedudukan yang lebih tinggi dengan menjadi permaisuri Raja Melaka. Ceritanya cinta juga. Kasih sayang, bahasa yang digunakan. Tapi apa di sebaliknya? Mungkin setelah kita membaca itu akan bertanya, si Tuah ni betul-betul ke cinta? Cinta itu apakah maknanya begitu? Boleh menafsir. Bila kita sudah boleh mau menafsir, itulah kejayaan sebuah karya sastra. Menggugah rasa, menyebabkan orang berfikir. Karya-karya cikgu memang banyak yang membuat kita terfikir dan menjadi persoalan-persoalan menjadi perbincangan. Jadi salah sebuah karyanya yang kami amat tertarik iaitu Engkau yang mengaku intelek. Engkau yang mengaku intelek. Hujahnya sepanjang mentari bercahaya. Sayang, itu cuma pemuntah kata, menyinggung menyanggah apa saja. Kau jerit, akulah cendekia. Untuk apa mengungkit celah, melontar 1000 fitnah, melemah lawan konon otakmu harus jitu. Sedang dirimu sendiri segoyah lalang, akal berserabut tempat segala bersarang. Sekejap begini, sekejap begitu, kiblatnya tak pernah satu. Kalau sesungguh kau punya intelek, berhentilah berbuat jelek. Dia yang cuma bijak bergayutan, persis kerah meloncati dahan. Terasa nada pedasnya baik-baik puisi ni ya. Terutama sekali yang baris itu cuma pemuntah kata ya. Jadi golongan cerdik pandai ni selalunya memanglah mungkin pandai berkata-kata, tetapi di manakah harganya kata-kata itu? Apakah yang mungkin mendorong cikgu untuk menghasilkan karya Engkau yang mengaku intelek ini, cikgu? Saya fikir umumnya semua masyarakat kita ada keinginan untuk mendapat pendidikan tinggi, ada keinginan untuk masuk universiti,
dan selepas itu mereka fikir mereka telah menyempurnakan tugas merangsang pembangunan masyarakat. Tapi mereka lupa bahawa yang dimaksudkan dengan intelek bukan sekadar anda berpendidikan tinggi atau punya ijazah universiti. Kalau kita melihatlah ya, ini mesti pembacaan saya senang atas saya antara orang yang banyak mengenangkan isu-isu ini untuk masyarakat lain. Katanya intelek ini seorang yang boleh identify, boleh kenal pasti apa yang dipanggil masalah, kemudian dia boleh berusaha untuk mencari jalan-jalan merungkai masalah. Jadi bukan maknanya dia mesti pergi universiti, sebab kita tengok kepimpinan negara sendiri. Ada beberapa nama biasa saya tak sentuh. Tidak mempunyai kedudukan universiti, tapi tahap pemikirannya sampai sekarang dihargai. Dan ada orang-orang kita juga demikian. Jadi selalunya berlaku kekeliruan sehingga timbul apa yang saya sebutkan. Kalau kita bijak berkata-kata, ini intelek yang pandai berbahas, pandai berdebat. Tidak mesti. Sebab bila kita berdebat atas dasar apa, dasarnya mesti betul. Tuan saya kata, seperti kera meloncati dahan. Dia bergayutan mencari dahan. Sebab bagi saya, kalau orang hanya berdebat untuk mematahkan debat seorang, kemudian dia menggantikan sesuatu yang sebenarnya tidak kukuh, itu adalah sikap kera. Dia meloncat untuk lari daripada suatu masalah atau kesukaran untuk pergi kepada sesuatu yang tidak pasti. Benda ini pun akan berlaku sekalinya. Jadi kalau kita ingin menjadi intelek, atau sebenarnya kita tak panggil diri kita intelek lah, orang lain yang mengamalkan diri kita intelek kan. Label tu didatang dari orang lain. Tapi keintelekan itu artinya dia ada kesungguhan. Niat mungkin susahlah kita nak tentukan saya intelek sebab saya memang niat nak jadi intelek. Sebab niat itu ada satu ketentuan. Kalau kita dari orang Islam kata, ada siapa boleh baca niat kita kecuali Tuhan. Jadi kita serahkan kepada Tuhan. Tapi ciri-ciri yang ada pada kita harus jelas. Maknanya kita bukan berdebat, bukan tak boleh berdebat, dan bukan maknanya berdebat itu satu perbuatan jahat. Debat itu diperlukan bagi merungkai segala kekeliruan. Jadi ayo, kalau semua orang faham itu, akan mengambil tindakan. Tapi ini juga harus ada batasan-batasan. Bukan semua orang boleh berdebat. Jadi kalau dia tak boleh berdebat dalam pengertian bercakap, kalau dia punya idea untuk menulis, tulis. Tapi persamaan yang cikgu gunakan tu untuk kera, intelek yang mengaku intelek ni, kera yang meloncati dahan. Adakah cikgu rasa itu agak kasar? Ini bergantunglah kepada orang yang menerima. Tapi saya ada pandangan saya sendiri. Kalau ada orang yang rasa tersinggung, ya bagi saya minta maaf sajalah. Tapi bukan semua kera tu tidak ada tujuan untuk meloncati, tapi kebanyakannya kalau dia menggunakan cara debatnya itu seperti kera, maka saya fikir sama juga. Saya baca makna kesetiaan yang ditafsir oleh beberapa orang termasuk Profesor Alatas sendiri. Kesetiaan dalam bercinta misalnya. Apakah kesetiaan tu maknanya kalau kita dah suka dengan satu orang tu, kita tak boleh berganjak daripada pendirian kita? Apakah kita mesti ikut apa yang pelunjuknya? Tidak. Kata Profesor Alatas lagi, dia kata, kesetiaan tuah kepada rajanya ibarat kesetiaan anjing kepada tuannya. Lagi kasar kan? Pasal apa? Kalau kita faham, saya baca, anjing dia setia bukan dasar dosa pahala. Kan? Dia setia itu pasal dia sudah dilatih, dia dilayan baik, dia beri makan yang baik.
Jadi instingnya, ya, nalurinya tidak menggunakan akalnya. Kalau kita nak jadi intelek, jangan jadi anjing lah. Sastra ni dia memainkan beberapa fungsi lah yang saya temui dalam karya-karya cikgu. Fungsi dalam sastra antaranya yang pertama ialah sebagai alat hiburan ya, dan yang kita tahu untuk menceriakan hati kita yang sedih, yang rawan, meleraikan kekusutan. Kedua, sebagai alat pendidikan iaitu memberi nasihat dan tunjuk ajar. Dan ini juga cikgu tekankan bahawa cikgu sebagai guru secara natural, cikgu akan sampaikan sesuatu yang ingin mendidik, yang ingin melentur masyarakat. Dan ketiga, sebagai dokumentasi dari sudut budaya, sejarah dan sebagainya. Dan satu lagi ni yang keempat yang saya rasa banyak kita temui dalam karya-karya cikgu ialah kritik sosial. Iaitu saya kira karya-karya cikgu Ma'ruf Saleh ni banyak tergolong dalam fungsi ini, bahawa karya ini untuk mengkritik sesuatu ketidakadilan, mungkin dari segi kemiskinan, dari segi kemunduran dan sebagainya. Ada sesuatu yang tak kena dalam masyarakat yang ingin cikgu ketengahkan, yang ingin cikgu ajukan kepada masyarakat supaya dianalisis atau dihujahkan bersama. Adakah hal ini dilakukan secara sedar atau cikgu secara semula jadi memang seorang yang kritis, seorang yang akan melihat sesuatu dan mencari memproblematikkan perkara itu, ataupun bagaimana? Saya rasa sedikit sini, sedikit sana lah ya. Saya masih berpegang kalau diri saya secara umumnya adalah seorang pendidik. Tapi pada masa yang sama saya mempunyai lowongan-lowongan tertentu dalam menghadirkan pandangan atau pendirian saya, termasuk dalam bidang penulisan kreatif. Dan kalau orang dapat melihat banyak atau quite significant lah yang unsur-unsur social kritik itu ada pada penulisan saya, benar. Okay. Dan kalau kita benar-benar meneliti latar belakang kehidupan mana-mana penulis pengarang pun ya, kebanyakannya ada kesan pengaruh daripada perkembangan diri dan sejarah hidup orang itu. Okay. Misalnya kalau orang kaya, bahan-bahan yang penulisannya banyak menggambarkan kelebihan dan kelemahan orang kaya misalnya. Ya. Saya fikir, saya seorang yang seperti yang saya katakan, saya seorang yang interaktif. Maknanya saya tidak boleh melihat sesuatu, saya diam saja. Kalau diam pun dalam hati, tapi kemudian ada masa saya luahkan. Sebagai seorang yang interaktif lebih daripada sebagai seorang pengkritik. Pengkritik itu selalu tendensinya adalah untuk mencari kelemahan-kelemahan. Ya, walaupun bukan semuanya demikian. Ada orang pengkritik tujuannya akhirnya ialah untuk memberikan alternatif. Okay. Jadi kenapa ada penulisan saya yang dilihat sebagai memberikan kritikan sosial? Sebab saya memang tidak senang kalau melihat kita ada satu kelebihan tapi kita tidak memanfaatkan kelebihan itu. Kemudian kita mencari suatu elah untuk menyembunyikan kelemahan kita. Saya bagi satu contoh. Dari pembacaan saya, daripada penghantaran kawan-kawan kenalan dalam Facebook, kita seolah dibelenggu oleh sesuatu yang dipanggil sebagai kita tidak boleh maju kerana ada satu usaha untuk menyekat kemajuan kita. Konspirasi. Ya? Macam ada konspirasi ya. Tepatnya ialah seolah-olah kita ni termasuk atau dikuasai oleh satu konspirasi. Teori konspirasi. Ya. Apa yang berlaku mesti ada oleh satu dunia. Saya fikir prasangka itu satu perkara yang buruk. Memang keprihatinan, kewaspadaan itu sesuatu yang dituntut sebagai satu unsur yang baik. Tetapi untuk melarikan daripada mencari
menguraikan masalah sebenar, kita mencari alasan ada pihak yang sengaja menekan. Saya rasa ini adalah satu kesan yang akan meninggalkan kesan yang buruk. Semua kita buat ni kerana orang tahan. Semua orang ni. Yang patutnya kita tanya ialah kenapa mereka tahan? Kerana mereka tidak memberikan kita kebebasan. Okay. Dalam kehidupan saya, pengalaman saya sebagai guru, ada ketika orang bertanya, kenapa kurang guru Melayu menjadi penentu sekolah? Okay. Kalau kita tanya secara umum, memang ini ada diskriminasi. Tapi pernah tak kita terfikir orang yang sudah terlantik sebagai guru tidak boleh bertahan lama kerana cabaran-cabaran, kerenah-kerenah yang dihadapi, lalu mereka minta berhenti. Jadi mungkin perkara ini dianggap kecil, tapi bagi pihak yang membuat keputusan, kalau kita faham makna serik kan, kalau ada orang begini, nanti saya lantik lagi, dia pun ada alasan gini. Walaupun itu hanya alasan, tetapi ada kemungkinan. Sebab itu penekanan saya dalam kritikan sosial yang saya buat ialah betulkan diri kita dulu. Pastikan kita ada kekuatan bertahan. Kemudian kalau kita gagal mempunyai kualiti itu, kalau masih ada sikap negatif terhadap kita, baru kita boleh salahkan pihak yang lain. Maka ini cara kita melawan apa yang kita panggil sebagai konspirasi tadi. Jadi maknanya kita kena bertanya kepada diri kita sendiri. Apakah kita sudah bersikap adil, sikap saksama, sikap yang betul apabila kita menggunakan sesuatu atas dasar ada konspirasi yang tidak suka kepada kita. Jadi ni negosiasi dalam masyarakat yang sentiasa berlaku di mana-mana pun, dia tidak unik kepada masyarakat kita. Masalahnya lah mentaliti kita bila kita letakkan jiwa kita sebagai jiwa mangsa kan. Pemikiran kita ialah kita seringkali dimangsai oleh keadaan. Walhal tidak begitu kan? Betul. Saya fikir kita kena belajar untuk terima hakikat. Kadang-kadang memang kita sendiri yang salah. Dan kalau kita sudah mula sedar, itu sudah satu langkah baik. Sebab kita akan mula memikirkan bagaimana langkah-langkah yang boleh kita lakukan. Mungkin kita sendiri boleh terelak, tapi generasi kita harus kita selamatkan. Kulintasi muaramu lewat jambatan utuh itu, meniup pesan sedalam kalbu, mengenang warisan pusaka jitu. Semalam di sini berhimpun dagang santri, memunggah menukar barangan, pelbagai dari kerantauan, lautan. Kuli-kuli meletak beban di pundak, bertarung nyawa melompati tongkang ke kotak. Dan pekannya hitam di air, tercemar kotoran pekat dan cair. Tak melihat kelibatnya ikan jauh menjadi tempat mengawan. Hari ini di sini wajahnya nadi gigih ekonomi. Hilang dagang bercangkung, menelan bubur. Berganti wajah korporat resah melabur. Dibelitkah parlimen, hotel dan pusat seni, tempat gobal dasar, kejar untung, malah merangkul ganti bini. Tersorok sebuah masjid di kaki bank hebat, cukup menawar peluang yang mau taubat. Seusai bercermin air kali yang sudah bersih, persis ikan-ikan beriringan memadu kasih. Di kali ini
Bersamamu kini kuimbas sejarah, sebuah warisan gagah. Dulunya berwajah perjuangan, kini syarat kebendaan. Dan kau bagaimana? Mahu kau corakkan apa ketika nanti mewarisinya? Dalam sajak sebuah kali bernama Singapura, kritikannya di sini, ku imbas sejarah, sebuah warisan gagah, dulunya berwajah perjuangan, kini syarat kebendaan. Jadi sejauh manakah cikgu rasakan bahawa masyarakat Singapura, masyarakat muda sekarang ni bergerak ke arah kebendaan, dan apakah sikap ini menampakkan perubahan dalam dunia pandemik ni? Adakah sikap ini berubah sikit demi sikit pada pandangan cikgu? Saya fikir saja sebuah kali bernama Singapura itu berlatar belakangkan sejarah Singapura dengan gambaran dibandingkan dengan situasi semasa. Ya? Dan ini tidaklah dimaksudkan hanya untuk dirujuk kepada perihal orang-orang Melayu sahaja. Ini secara umum masyarakat Singapura. Ya? Soalan tadi sama ada kita sudah mengalami perubahan atau tidak, saya fikir ya, sudah mengalami perubahan. Tetapi dalam perubahan itu, ya, masih ada beberapa unsur ya, yang diketengahkan yang baik. Jadi bagaimana generasi akan datang ini kalau diberikan tugas seterusnya akan berusaha dealing dengan situasi baru. Dalam sajak ini saya timbulkan bagaimana dahulu Sungai Singapura ini adalah sebuah sungai yang pulihkan jiwa perdagangan Singapura. Bagaimana orang-orang dari luar datang dari berbagai bangsa. Okay. Dan bagaimana kesibukan itu telah mempengaruhi alam sekitaran, termasuk sungainya yang kotor dan sebagainya, ya, dan kehidupan orang yang sangat terancam oleh bahaya kemungkinan mereka itu tenggelam atau tidak dapat berjaya dalam hidup. Sebab mereka datang dari kawasan yang jauh, baik orang Cina, orang India ataupun orang dari dunia Melayu. Ya. Tapi dengan adanya pemikiran terbuka daripada pihak yang berwenang pada waktu itu, mereka melihat Sungai Singapura masih ada peranan, tetapi peranan itu harus diubah ikut kesesuaian semasa. Umpamanya sungai itu bersih, ya. Kebersihan itu adalah satu mercu tanda yang kita sama-sama bangga di Singapura. Kemudian kalau dahulu Sungai Singapura dikelilingi oleh institusi-institusi yang sifatnya untuk urusan perdagangan on trade pada waktu saya, sekarang ini sudah dikelilingi oleh institusi-institusi moden, bank ataupun pusat-pusat kesenian, ya, dan juga parlimen. Okay, jadi satu perubahan yang saya fikir sebagai orang Singapura kita harus bangga. Ya. Dan bagi orang yang mungkin saya tak tahu sama ada tidak di dalam, sebenarnya nilai dalam pembangunan itu nilai-nilai lama yang menjadi dasar kepada kehidupan sebahagian penduduk masih dikekalkan. Saya tak berapa ingat, tapi di Sungai Singapura itu kalau kita teliti ada sebuah masjid yang dibangunkan di tapak bangunan sebuah bank. Jadi artinya dalam proses perubahan, kalau ada pemikiran untuk mengekalkan nilai-nilai yang baik, ini harus diteruskan, harus jadi kebanggaan. Jadi
pilihannya adalah kepada diri sendiri. Kalau kita rasa mahu kembali kepada nilai-nilai kerohanian, ada tempatnya. Kalau kita memilih untuk memendekkan usia kita, ada tempatnya lagi bersih. Ya. Jadi, kalau kita dapat menjadikan ini sebagai satu renungan, maka ini adalah satu perkara yang sejajar dengan hasrat Singapura sekarang. Maknanya, buat perubahan, tapi tidaklah semestinya perubahan itu meninggalkan segala-galanya. Walaupun masih ada kelemahan-kelemahan. Jadi, kalau untuk generasi muda yang akan hidup seterusnya nanti di Singapura, kuasa untuk menimbang, mentadbir dan melakar masa depan Singapura, ini harus menjadi asas yang harus mereka pegang. Saya rasa itulah message yang ingin saya timbulkan. Jadi Nuridah tanya, dalam keadaan pandemik sekarang ini, kadang-kadang inilah suasana yang Singapura hadapi. Ya. Kita harus berada dalam satu keadaan yang cukup bersedia. Sebab kalau tidak bersedia, banyak hal-hal yang berlaku secara yang kita tidak ramal atau jangkakan, sukar untuk kita hadapi atau kita atasi. Misalnya pandemik. Siapa sangka pandemik ini boleh makan masa sampai hampir setahun dan mungkin tambah lagi. Okay? Siapa sangka pandemik ini bukan hanya soal perubatan, soal kesihatan, tapi soal ekonomi. Siapa sangka kita akan menjalani satu kehidupan sosial sehingga ada peraturan-peraturan bila kita boleh pergi masjid, ya, berapa ramai kita boleh pergi, macam mana kita harus menjarakkan dari segi sosial kita. Tapi ini dilakukan. Dan termasuk juga pembangunan hal-hal yang sangat saintifik. Sekarang kita dalam proses memperkuat sistem digital kita. Jadi kalau kita ingat, ini satu pengalaman yang kita sendiri sama-sama buat dan alami, mungkin kita akan selamat. Tapi juga ada contoh-contoh yang orang enggan keluar daripada kawalan tradisi. Ini sama juga dahulu. Apabila kita berdebat, umpamanya sama ada dalam kehidupan moden ni kita harus tinggalkan nilai-nilai tradisi atau tidak. Itu juga satu perkara yang berulang tapi dalam bentuk yang baru. Sebut tentang tradisi tadi cikgu ya. Walaupun cikgu biasanya menghimbau kenangan silam, namun pendirian cikgu agak jelas bahawa tidak semua yang diangkat sebagai tradisi itu harus dikekalkan. Mungkin izinkan saya baca sajak cikgu yang berjudul yang bernama Tradisi. Yang bernama tradisi. Bukan bernama tradisi kalau sampai membunuh diri. Cuma mengikut segala beban diangkut. Hanya asalnya dari indukmu. Kau cinta semahu-mahu. Anakmu di barisan depan disuruh junjung setiap warisan. Jadinya seperti kambing menurut, akal tersimpan dalam takut. Seperti baunya setanggi, tradisi itu kebenaran hakiki. Kau hayati, harumi jati diri. Tradisi biar percepat langkah, bukan buatmu kehilangan arah. Ya, itu gambaran yang lahir dari hati saya. Dan saya fikir orang yang berfikir rasional tidak akan menolaknya. Memang tradisi bukan sesuatu yang mesti kita ulangi. Tradisi itu datang dari pengamalan sesuatu yang lumrah, berulang-ulang dari masa ke semasa, ikut keperluannya. Jadi apabila keadaan berubah, tradisi juga berubah. Jadi bukan kerana kita lakukan itu, kerana itu satu tradisi. Ini, saya fikir masyarakat kita pun sudah mula ada kesedaran ini. Cuma masih ada tinggalan-tinggalan lama. Ya. Saya fikir
lama-kelamaan kalau kita dapat. Di Singapura ini kita mungkin belajar cepat berbanding dengan beberapa tempat kerana struktur kehidupan bangsa. Kita bercampur dalam rumah flat dan sekolah yang sama, naik bas sama dan sebagainya. Kita melihat. Jadi kita saling belajar. Cuma kita harus bijak dalam belajar tu mana yang tidak kita contohi. Saya juga pernah menulis dalam sebuah rencana saya tentang sikap kita membuta tuli membenci Barat. Seolah Barat itu semuanya salah, Timur itu semua baik. Mana ada pandangan demikian? Yang baik itu baiklah. Baik dia datang dari Barat atau dari Timur. Yang salah itu boleh datang dari Timur juga. Jadi yang perlu kat sini ialah pemikiran yang kritikal, bijak dan tahu mengimbau dan mencernakan sesuatu yang baik. Itu yang selalu saya tekankan. Kemudian kehidupan bernafsi-nafsi untuk hidup sendiri. Kubur kita jaga, kubur dia jaga. Itu juga bukan satu pemikiran yang baik. Sebab kalau kita belajar tentang Islam, konsep berjiran. Jiran itu ialah siapa saja yang tinggal dalam berapa jarak dengan kita. Dan ada peraturan dalam hidup berjiran. Kalau kita masak sesuatu yang baik dan bau tu sampai kepada yang lain dan dia tak dapat bahan tu, kita bertanggungjawab. Apalagi kalau kita melihat keluarga yang lain itu tak pandai mengaji anaknya. Kalau kita ada 2 ustaz dalam rumah, kita tak mengambil usaha untuk pastikan anak bijak. Itu juga satu kesalahan. Jadi dalam Islam tidak ada konsep bernafsi-nafsi. Ini kalau saya cakap mungkin macam kata Nurdia tadi, menyinggung perasaan terlalu kasar dan sebagainya. Tapi ini satu realiti. Saya sangat rasa tak senang melihat dalam Facebook sebagai contoh, orang menayangkan situasi makan, masak yang lazat-lazat tempat ini tanpa kita sedari. Banyak orang yang masih kebuluran. Okay. Tapi alhamdulillah Tuhan tu adil, mengatur. Masih ada orang-orang yang berjiwa agak terbuka. Umpamanya satu contoh yang baik yang dibuat oleh masyarakat Islam Singapura ialah apabila ada kawan-kawan kita yang tak dapat pulang Malaysia bekerja, mereka bersatu padu untuk mengumpulkan makanan dan menolong mereka meringankan beban. Ini satu gambaran bahawa hidup harus saling tolong-menolong. Jadi terpulang kepada kita. Jadi saya sebagai penulis, tugas saya untuk memberikan kesedaran. Mungkin ada orang tersinggung, ya, apa saya boleh buat, saya cuma minta maaf lah. Okay? Yang baca yang bahagian yang tersinggung tu. Okay? Tapi realiti itu adalah satu realiti. Dan saya menulis sesuatu yang agak kasar begitu, selalunya ada unsur-unsur humor yang saya selesaikan sebab saya tahu. Mereka baca yang humor je lah. Baik, terima kasih cikgu, banyak sekali yang sudah dikongsi oleh cikgu Mak Rosali ya. Dan kritikannya boleh ditemui dalam Bait-Bait Sajak dalam kumpulan puisi Rayuan pada Hujan dan juga kumpulan cerpen bara yang baru diterbitkan oleh Unggun Kreatif baru-baru ini. Dan kedua-dua buku ini boleh dibeli di laman web kami di unggunkreatif.com. Jadi mungkin cikgu ada nasihat ataupun kata-kata terakhir buat pendengar ataupun penonton di luar sana yang menonton podcast ini. Dari segi penulisan ataupun dari segi apa jua lah yang mungkin cikgu rasakan sesuai. Saya pandangan saya banyak yang sudah dimaktubkan dalam buku-buku penulisan saya. Saya agak gembira melihat ramai penampilan bakat-bakat muda di samping kekalnya beberapa penulis lama.
Saya rasa ini adalah satu perkara yang harus dikembangkan. Cuma saya fikir kita sedang berhadapan dengan satu suasana yang jauh berbeza daripada 20 atau 30 tahun dahulu, dan masyarakat yang lebih terbuka, ya, lebih terdedah kerana pengalaman pembacaan mereka yang meluas dan kerana pengalaman mereka keluar negara dan bercampur gaul dengan orang-orang dari luar negara misalnya. Jadi ini semua akan memberikan mereka satu gambaran bahawa kehidupan ini adalah begini-begini dan tidak boleh kita paksa supaya mereka menerima apa yang kita fikirkan boleh berlaku pada masa lalu. Tetapi untuk itu, mereka juga harus bersedia. Jadi saya fikir yang akan memberikan kekuatan kepada seorang penulis dalam memberi sumbangan kepada hal-hal terutama dalam ihwal yang bersangkutan dengan kemasyarakatan ialah, pertama, mereka tidak hanya sebagai penulis menguasai pertukangan, maknanya the craft tentang penulisan. Mereka boleh menulis dengan cantik. Menulis ini itu bukan saja satu keperluan, tapi yang lebih penting ialah pengisiannya, isi tema yang akan datang daripada pengalaman yang luas, pembacaan yang luas, dan komitmen diri kepada apa yang diperkatakan. Saya fikir di mana-mana pun pembaca akan pergi kepada bahan-bahan pembacaan yang menarik, sebab fungsi penulisan karya kreatif ialah harus menarik. Jadi ingat, menarik itu bukan hanya kerana ketukangan, bukan kerana bahasanya yang baik, kerana ada pantun, ada kait, tapi keindahan dia menyampaikan tu, ketulusan dia menyampaikan. Jadi ini yang harus dikuasai. Kita tengok penulis veteran seperti Cikgu Suratman masih terus menulis masih kerana komitmen. Tapi dia juga belajar sebab dia harus menerima pembacanya bukan orang-orang seperti saya sahaja, orang yang seumur ini saya, tapi orang muda. Kalau dia menyumbangkan sesuatu yang orang sekarang menganggap mereka boleh dapat alternatif di tempat lain yang lebih baik, sayang, karya itu tidak akan berkembang. Jadi itu yang penting. Dan mungkin Nurida dengan Farihan sebagai penerbit, ya, sebagai penerbit harus membantu memberikan ruang yang lebih selesa bagi penulis. Ramai juga yang menulis mengatakan mereka nak menulis tapi ruangnya agak terbatas. Ya. Ya, jadi ini satu jihad kalau saya boleh katakan, sebab yang nak diketengahkan itulah sesuatu yang baik, sesuatu yang berusaha untuk membangunkan masyarakat berdisiplin dan bertamadun, satu jihad. Jadi kalau penerbit menyedari keadaan ini dan boleh berusaha, suasana akan menjadi lebih baik. Kan yang saya katakan tadi, lidi sebatang mudah dipatah, jadi seberkas kita menyapu sampah. Terima kasih. Dan saya pun tabik semangat orang-orang seperti Cikgu Ma'ruf, juga Cikgu Suratman yang sentiasa mahu cuba sesuatu yang baru seperti podcast ni kan. Kalau nak masuk tu pada peringkat awal tu memang susah lah, ada macam-macam hal-hal teknikal. Tapi bila dah cuba sekali, kemudian seterusnya kedua, ketiga kali sudah tidak ada masalah lagi. Ya, jadi dengan ini kami akhiri episod Nyala yang ke-7. Diam tak diam dah hampir 1.5 jam kita berbual. Cikgu Ma'ruf kalau berbual tak stop terus. Kami akhiri episod Nyala yang ke-7 dan kami doakan semoga cikgu terus sihat dan kreatif dalam melahirkan karya-karya. Amin. Amin. Ya. Baik, terima kasih cikgu. Cetusan cita goresan tinta, penyuluh kata semarak lasas drama Melayu di persada dunia. Nyala,
Terbitan Unggun Kreatif.